Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif e IDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah ha, Cikgu Ainon full screen. Alright. Bye. Okey, baik. Alhamdulillah kita boleh bersiaran lagi bersama Cikgu Ainon. Dah lama tak tengok Cikgu Ainon uh, beraksi hmm. ya. <laughs> Okey. <laughs> Cikgu Ainul pun dah rindu ni Nak mengajar Okey baik Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan selamat sejahtera Okey anak-anak tolong Share-share uh, lagi link kepada rakan-rakan anda Panggil tengok ni uh, Cikgu Ainul dah lama tak mengajar ni Panggil-panggil lagi rakan-rakan anda Okay, ah okay. Baik, Ah uh, uh, saya lah Teacher Yuhaida. Okay, Ketua Penantian Ekonomi uh, untuk Academy YouTuber. Okay, sekarang ini ah uh, bersiaran daripada channel Cikgu Ainon Semion. Okay, sebelum kita mulakan kelas, baiklah kita mulakan majlis ilmu kita yang insyaAllah kita akan dapat banyak ilmu dan diberkati oleh ya Allah SWT, didoakan oleh para malaikat. Kita mulakan dengan surah Al-Fatihah. Okey, amin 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 alhamdulillah okey ah uh, kita bersiaran sekali lagi dalam kelas uh, tuition percuma selamanya percuma di Akademi Youtuber iaitu satu kerjasama antara uh, Akademi Youtuber um Edidate Malaysia dan Kerab Guru Malaysia. Okey hari ini tajuk yang cikgu Aino nak ajar ialah penentu permintaan. Sebelum kita teruskan kelas cikgu ingatkan anda-anda anak-anak okey jaga bahasa anda di komen dan encyying encyau jangan tekan kawan-kawan mana apa nombor apa nombor kod kredit ke nombor kelas ke anda kena sabar ikut ikut peraturan ya yeah. okey so, okey jadi Uh, sila fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh Cikgu Aino dan sebelum itu okey sebelum itu teacher ada beberapa ah uh, sebelum tu teacher nak perkenalkan dulu Ali Konti dan ada beberapa pengumuman selepas itu. Okey seperti biasa ah uh, okey ah uh, presenter kita ialah Cikgu Aino Sumi on okey um nampak cikgu apa ceria cerah muka cikgu Aino apa perasaan dah lama tak uh, bersiaran ni. Nervous <laughs> <The> pula. Nervous <laughs> pula. Lama uh. lah ha. macam teacher last week dah lama ha. tak bersiaran so, kan. Dah <laughs> dua bulan lah <laughs> Dua-dua bulan lah. Eh. Uh, -huh. uh okay. okay, moderator teacher Yaida. Okay, dalam control host kita, uh, pakar, pakar IT kita ni, uh, Cikgu Hasina. Okay. Cikgu Hasina, apa khabar? Baik. Alhamdulillah. Okey, baik. So ada pengumuman penting pertama Akademi YouTuber mulai minggu ini. Okey, akan memberi kredit ayu atau mata ganjaran kepada semua murid yang ikut. Anda kumpul mata ganjaran ni, anda boleh trade in Tukar dengan hadiah-hadiah yang menarik Teacher pun tengah Teacher pun ada hadiah yang teacher sumbangkan Cuma tak sempat buat poster uh, Okey, uh, nanti kalau dah siap poster dia akan masuk Okey, baik Okey, so mata kredit Maknanya anda kena ikut kelas Daripada awal sampai akhir Sebab uh, teacher akan umumkan Nombor kelas ini Dia ada empat angka Empat angka Dan teacher akan umumkan Satu di awal kelas yang kedua tengah-tengah kelas, ketiga tengah-tengah kelas, yang keempat di akhir kelas. So anda kena cantum nombor-nombor tu, anda hmm. akan kena isi borang. Okey, borang nama dia borang rekod kredit. Anda kena tulis empat nombor tu dalam borang tersebut. Setakat ni jelas eh? Okey, ah, terima kasih anda tulis nama dan sekolah. Okey, sebab kita nak tahu juga anda dari mana dan tolong share lagi link dengan kawan-kawan ya. Okey, baik. Uh, anda dilarang sama sekali Tulis dekat cik Apa yang nombor Apa ya uh, Dilarang sama sekali Siapa hmm. yang Tulis nombor dekat cik Atau tanya apa nombor kedua tadi tak ni ke uh, Kita mungkin Kalau anda ganggu kawan anda Kita mungkin akan block anda punya chat So dengar hmm. Kan dalam kelas pun Murid yang cumelang Adalah murid yang fokus. Betul tak Cikgu Ainun? Ya, yeah, betul. Ah, uh, okey. <laughs> baik. Ah, uh, okey, so anda ah, uh, fokus, jangan tanya kawan, jangan harass, harass maknanya jangan uh, ganggu kau ni. Nombor apa tadi? Nombor apa? Dengar, catat sendiri. Okey, baik. Kemudian um, okey, so di akhir kelas nanti anda isi rekod kredit. Nah, dengan empat nombor yang anda akan dapat tu dan juga link Sijil di penghujung Kelas pada petang ini Okey dan link sijil akan Tamat setengah jam uh, Okey Ha, itu anda dah biasa kan, ha, cuma kredit tu Okay, so, siapa yang, ti, uh, tapi yang untuk dapatkan kredit tu Dah hadiah yang terlampau banyak Nilai hadiah yang diberi tu semua adalah hadiah-hadiah Yang dikongsi oleh semua guru-guru Nilai dia tak tahu dah berapa ribu dah sekarang So orang bagi 100, seorang bagi 200 Macam-macam bentuk, ada yang bagi uh, top up Ada bagi apa, uh, apa tu gaming punya headphone macam-macam lah Ah, memanglah menarik lah. Ah, okay, so jadi anda panggil lagi kawan-kawan anda ya, masuk kelas. Okay, baik. So siapa, tapi anda perlu ada ID uh, EDD Junior. Okay, Cikgu Asina tolong keluarkan borang permohonan. Ah, tu EDD Junior. Ah, ha, dah okay, ada. dah keluar. Okey siapa yang belum ada lagi ya uh, ID EDD icon okey EDD junior ni anda isi. Ah uh, yang ni no, dulu no. kita guna untuk icon EDD sekarang kita guna untuk mata kredit. Ah uh, tolong isi eh. Ah uh, okey. Ah uh, lepas tu Uh, okay, teacher rasa uh, itu saja. Siapa yang belum ada, uh, tolong isi. Uh, Encik Ayin kata ya, 51 kredit. Uh, dah banyak kelas satu. Okay, orang lain kumpul. Hmm. Uh, kan? <laughs> uh, cont contohnya kalau tak silap, teacher kalau anda nak data Data handphone uh, RM20 kena RM100 berapa? Um, berapa. cakap kan? Kita tak boleh cakap lah Nanti kan tak betul pula uh -huh. kan? Okey terima kasih anak-anak yang ada Tolong panggil anak kawan-kawan anda Tolong share, share lagi uh, Okey uh, link kelas hari ini tolong Okey dan tanpa melengahkan masa lagi Jom kita ikuti Ah, kelas Cikgu Ainul dengan tajuk Tajuk apa Cikgu Ainul tadi? Peminta, penentu, ah, penentu, permintaan. permintaan So kita nak fokus kepada permintaan Kan anda ramai keliru kan? So dipersilakan Cikgu Ainul The floor is yours yes. Okay uh, Bismillahirrahmanirrahim okay. Terima kasih kepada Teacher Yuhaida dan Cikgu Haslina yang sudi bersiaran dengan saya. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Okey, jadi selamat datang kepada semua eh semua anak-anak uh, didik a uh, dan juga guru-guru eh yang sudi uh, masuk ke kelas hari ini. Terima kasih saya ucapkan. Jadi apa? Teruskan untuk uh, apa bersama kami pada petang ini insya-Allah. Okey, eh, jadi apa sebabnya ada juga yang kata dah rindu eh, lama tak bersiaran. Cik, untunglah kalau ada orang rindu. <laughs> Okey, tapi tak apa. Okey, jadi kalau uh, yang pernah ataupun sebelum ni pernah masuk kelas cikgu, uh, dah tahulah eh. Uh, jadi uh, cikgu sebenarnya baru bertukar eh, ke uh, bertukar ke sekolah baru pada bulan lepas. Okey, uh, sekolah baru, daerah baru tapi masih negeri yang sama. Okey. Okey, kita teruskan Okey, sebab I ni dalam bahasa Arabnya Mata Ya yeah? ha, Jadi apa uh, Jadi cikgu apa uh, Suka gunakan ikon ni ya yeah? Ikon mata ni <laughs> Okey So insyaAllah hari ni kita akan meneruskan kelas kita uh, Dengan uh, uh, Meneruskan lagi kelas kita Jadi insyaAllah InsyaAllah uh, tuition online percuma bersama Akademi Youtuber atau Ayu ni akan akan terus eh. Asnya bersama kamu. Uh, bermula percuma, selamanya percuma. Okay eh. Uh, clear ke Cikgu Aslina? Sorry saya? Uh, clear, clear. okay, okay. Clear. okay. Okey, jadi uh, kepada yang belum mengenali saya, saya bernama uh, Ainun Bitismion. Okey, jadi saya sekarang bertugas di SMK Karak, Bentong Pahang ya, aa, Dan aa, saya merupakan ahli Akademi Youtuber batch yang pertama Okey, kita teruskan lagi Okey, jadi aa, sebab kita dah tahun baru, jadi kebanyakan pelajar-pelajar pun baru Okey, jadi cikgu perkenalkan sedikit tentang diri cikgu Orang kata tak kenal maka tak cinta. Tetapi itulah dia. Kadang dah kenal lagi tak cinta. <laughs> Okey ya. Eh? Harapnya tak dia. begitulah ya. Okey. Uh, uh, dan terima kasih jugalah kepada apa rakan-rakan uh, guru daripada SMK Karak. Semarang uh, Semarak eh, yang sudi hadir pada ni. Termasuklah GPK satu saya. Cikgu Eddie. Eh. Terima kasih semua atas sokongan. Okey. So saya, uh, nama saya Ainul Biti saya dilahirkan di Apin-Apin, Keningau So kiranya original Sabahan lah eh uh, Kalau siapa yang pernah dengar lagu original Sabahan uh, Tempat lahir cikgu ni ada dalam lagu tu <laughs> Okay, uh, tapi hometown cikgu yang sebenarnya adalah di Sipitang Sabah Cuma terlahir di Keningau kerana masa itu arwah ayah bertugas sebagai guru Ya yeah? Uh, Okey, jadi kalau untuk pengalaman mengajar dah ada dah 26 tahun lah. Tiga tu sebab saya pernah bertugas sebagai guru sandaran tidak terlatih eh. Jadi cikgu yang sebenar-benarnya hmm. dengan KPM 23 tahun eh. jadi itu sebesar sedikit latar belakang pendidikan saya. Jadi sekolah tadika dan sekolah rendah saya di kampung saya sendirilah. Eh, di Mesapul, Sepitang, Sabah. Kemudian uh, sekolah menengah, saya uh, telah dihantar oleh Yayasan Sabah untuk melanjutkan pelajaran di Sekolah Tun Fatimah. Tahun 1982, ketika itu Sabah belum ada belum ada boarding school, belum ada asrama penuh. Eh? Jadi sehinggalah saya habis uh, degree di Universiti Pertanian, sekarang Universiti Putra eh, pada tahun 1993 uh, dan bertugas sebagai marketing superintendent sebelum saya mengambil keputusan untuk berhenti dan uh, mencuba jadi guru sandaran dan bila saya dah dah firm dah betul-betul jad, nak jadi cikgu barulah saya ambil KPLI Jadi dekat situ ada saya punya maaf uh, ya. Uh, sekarang ni musim panas. Jadi ada sakit. Minum dulu tak. cik Karina, minum dulu kejap. Ada eh tak tepi tu. Dia, ada eh. Ha minum dulu, tak okay. apa. Ya. Ha, okey, baik So, anak-anak ah, Oh, kod, kod pertama Kita ha, bagi kod. kod yang pertama Kod pertama adalah Nombor 7 Kod pertama adalah nombor 7, okey Anda jangan tulis nombor Itu di chat Haa, okey Dah keluar, hasil <laughs> baik juga kan ha, Dah keluar dah kod ke. pertama Haa <laughs> Ha, uh, empat nombor je. Okey, teruskan cikgu ini. Okey, Alhamdulillah. Eh. Ha, uh, tu apa Lisa ni, Lisa Hasarbian ni kata minum dulu. Tapi memang hmm. ada sakit tekat lah. Eh. Harap-harap bukan gejala yang tu lah, eh. Nauzubillah. Okey. Okey. Okay. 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 Saya apa? ah uh, di situ saya punya ni lah. Eh. Saya punya apa? Sejarah saya punya perkhidmatan. Okey, tak apa. Okey, jadi Uh, selepas ini kamu boleh cari ah uh, cikgu Ainon di YouTube taipkan saja cikgu Ainon ya yeah. uh, kami merupakan rakan dan sukarelawan serta keluarga akademi youtuber eh yeah. okey ha yeah. uh, jadi kalau nak cari cari saja ah uh, cikgu Ainon Simeon pun dah ada sebabnya tak ada orang lain dah okey hmm. dan ini adalah barisan uh, guru-guru comel ni eh <laughs> perasan guru-guru panitia ekonomi di akademi youtuber dan Pihak kami telah menyediakan uh, lebih 100 ya Cikgu Aida video PDPC untuk mm, uh, rujukan untuk kegunaan lah guru-guru dan juga pelajar-pelajar uh, ekonomi seluruh Malaysia. Ya, jadi kamu boleh carilah eh. Ya. Uh, ah jadi dekat sini cikgu ada bagi link ke playlist tu. Uh, mungkin nanti apa de dekat ruangan komen pun kita akan letak juga untuk kamu senang cari ya. Eh. Ha, jadi boleh cari yang kata empat kata lima. Okey dan kita juga menyediakan video-video untuk teknik menjawab. Okey, jadi di kesempatan ini saya ingin mengucapkan terima kasih. Okey. Ha, jadi alhamdulillah video-video PDPC yang disediakan uh, saya harap uh, bermanfaat dan dapat membantu eh ramai pelajar di luar sana. Okey. Uh, jadi kita apa? Begitu juga dengan kelas-kelas live kita. Alhamdulillah mendapat uh, sambutan yang agak menggalakkan ya. Uh, jadi bila kita tak bersiaran ada pelajar yang PM. Ya, Alhamdulillah lah ada yang uh, cari kita. Okey jadi insyaAllah kami akan cuba sedai upaya lah. Okey. Uh, jadi hari ini kita akan uh, membincangkan topik uh, ekonomi tingkatan 4. Uh, bab 2 pasaran, uh, standard kandungan, uh, subtopik keseimbangan pasaran dan standard pembelajaran di bawah penentu permintaan eh. Okey, jadi apa? Kita tengok dulu standard pembelajaran kita. Okey. di bawah standar pembelajaran 2.1.3 menghuraikan penentu permintaan iaitu harga barang itu, harga barang lain, cita rasa pengguna, pendapatan pengguna, musim, jangkaan harga masa depan dan juga dasar kerajaan. Okey, sebab yang ni nampak macam mudah eh, tetapi uh, memang ramai lagi pelajar yang masih keliru, eh? mm -mm. Sebab kalau kita tengok nanti penentu permintaan ni pun dia akan ada kait dengan perubahan keseimbangan pasaran. Sebab itu kamu perlu kuasai eh untuk bab pasaran, kamu perlu kuasai permintaan dan penawaran terlebih dahulu eh sebelum kita boleh nak uh, pergi kepada pasaran tu, eh? Jadi harap-harap kamu dapat kuasai. Okey. So kita tengok lagi uh, Kalau kita tengok eh uh, Kat sini ni apa yang kita ada uh, Kita ada apa uh, Beg tangan Kita ada iPhone kan uh, Kereta apa tu Lamborghini dan sebagainya tu Ada diamond tu eh diamond ring uh, Jadi kalau uh, Lihat pada ni Rasanya apakah faktor yang menjadi penentu permintaan barang-barang ini? Eh, uh, jadi kalau uh, di, Dikategorikan ni. Ni barang-barang apa ni? Ada tak? Boleh tak uh, pelajar tuliskan di komen. Ha ni, yang ada dalam slide ni. barang-barang ha, apa? Kategori barang apa ni? Ada tak yang tulis? Ha, so hmm, tak boleh. apa. Ha, ha, tulis dulu, tulis dulu. Ha, sementara tu tulis dulu. Okey. Jadi kalau kita lihat di sini, agaknya apakah yang akan menjadi faktor penentu permintaan barang ini? Okey. Ha, jadi ada jadi cikgu nampak di situ apa? Tanyaan eh. Ha, dia kata barang mewah, betul? Okey. Hmm. Okey. Hmm. So Nadia kata barang-barang mewah ni dia mahal eh, barang-barang yang mahal. Okey. So yang ini rasinya apa yang menjadi faktor untuk menentukan permintaan barang ini? Okey? Ha. Harga barang itu ke? Ha. ada kata harga barang itu. Okey, ah ha. Ada lagi yang tanya ni bab berapa? Tadi cikgu dah beritahu ini bab 2 pasaran, kamu boleh rujuk uh, lebih kurang muka surat dalam muka surat 60 macam tu eh. Ha uh, hmm. 2.1.3 eh kita punya standard pembelajaran. Okey, bab 2 penentu permintaan. Okey, so hmm. kita pergi dulu. Uh, sekarang ni jadi mananya uh, sebelum kita pergi kepada penentu permintaan ni kita nak test power dulu sebelum-sebelum ni sebab sekarang ni penentu permintaan ni 2.1.3 kan Bermakna kita ada subtopik sebelum ini 2.1.1, 2.1.2 Okey, jadi kalau kamu masih ingat lagi 2.1.1 adalah berkaitan dengan hukum permintaan Done. macam nak But, nyanyilah Cikgu Ainul. Apa dia? Macam ha? nak nyanyilah. <laughs> apa yang nak nyanyi? Tu, masih kan kau ingat. Oh. okey <laughs> Uh, tu, tu lah tadi apa ni bila tulis ni ha. Uh. itulah uh, sakit tekak kalau tak dinyanyi nyanyi. <laughs> <laughs> okay. uh, so kita tengok eh jadi bab-bab subtopik sebelum ni kita dah berkenalan dengan maksud pembintaan. Jadi sebelum kita nak pergi penentu permintaan ni Cikgu nak pastikan Pelajar-pelajar ni uh, dah master tak benda ni? Okay hmm. Apa maksud permintaan? Maksud permintaan berkesan Okay, maksud hukum permintaan kan? Ha. Boleh ke tak? Eh? Jadi kita nak test power ha. Kita nak uji minda dulu ha. Ada yang ada dekat sini ni Okay Apakah yang dimaksud dengan permintaan ha, Tapi kita tak nak bagi kamu stres-stres Petang-petang ni Okey, cikgu bagi pilihan jawapan Okey Okey, so Tulis-tulis ha, anak-anak ha, Sila pilih dan tuliskan jawapan Ya eh? Sila tuliskan hmm. jawapan anda Yang mana satu Okey, ha, ada okay. dah ke? Kan? Tak ada lagi? Ah ha, Belum, so, lagging kan? Kejap lagi Ah, ha, ha. lambat hmm. sikitlah. ya lambat sikit ah. Encik Encik Yau ni tanya muka surat berapa? Cikgu pun tak, tak berapa ingat pasti tapi dalam muka surat lebih kurang dalam 50 lebih 60 tu ya. Ha. Cikgu tak hafal lagi muka surat dia. Okey. Okey. Armidi jawab B, Li Shengti jawab B. Ah, Adam Adam jawab C, Nur Najwa jawab B. Uh, Tapi ramai B lah Cikgu Aino. Jadi jawab B eh. Ha. Uh -uh. Okay. Betul ke teaching Aida? Oh, okay. tak baca kita lagi. Tengok, ya. <laughs> ha. So uh, yang inilah Cikgu nak ni. Ada jawab C, ada jawab D eh. macam-macam okay, jawapan. Uh, sebab tu kita nak pastikan dulu kamu kuasai dulu yang ini. Okey Kita balik kepada maksud permintaan. Ha, uh, comel handbag kan? Uh -uh. Ah, <laughs> uh, Okey, So inilah inilah dia maksud permintaan uh, yang ada dalam buku teks kamu di muka surat 49. <laughs> Sebab Encik um, tadi saya buat tanya muka surat ya. <laughs> okey, uh -huh. jadi kalau kita perhatikan, okey, permintaan merujuk kepada keinginan dan kemampuan seseorang individu untuk membeli suatu barang atau perkhidmatan pada suatu tingkat harga tertentu dan dalam jangka masa tertentu Okay, hmm. jadi kat sini cikgu dah highlight kan Istilah-istilah uh, penting yang wajib ada dalam Definisi kamu tu lah yeah? Okay, jadi kita tengok balik uh, Setuju tak tadi majoriti jawab B kan? Ha nah, uh. sebab dia orang opper Mat hmm. Salleh kata jam tu degan. Tengok E B betul lopak. Dia tak baca <laughs> dah C dan ah, D. Kita tengok balik kesalahan mula kesalahan, kesalahan utama ah. murid. Lah, kenapa tak kau? Ha rasa macam nah. okey dah gitu sebab anda ah. tak baca semua pilihan ah. jawapan. Jadi, jadi kita ada dah kita ada dah tukar dah pula jawapan tu. Dari tukar ah. C tukar D kan. Ha ah. jadi yang mana satu paling tepat? Ha ah. Nah. Ha? Okey. Yang mana satu paling tepat? Okey, Nana Rizal betul eh. Alia Syaza pun betul. So jawapannya D. Ha. Siapa yang kena? Betul tak? Hmm. Ha. Nampak tak uh, kecuaian ha. kau. Nah. Ha. Dia yang, yang jawab kemudian kemudian sikit tu Cikgu Ainul. Dia jawab betul hmm. D. Yang jawab awal-awal tu Haa tu jawab B ha, sebab Haa dia macam-macam Oh betul B opak oh, oh nak cepat ha, kita kan Ah ha, nanti kuisi pun Nanti tak sure <laughs> Nanti apa ha, sebab tu nanti kamu boleh tengok uh, uh, apa ni video-video yang telah disediakan Untuk teknik menjawab dan sebagainya ha, jadi kita mm -hmm. nak bantu kamu ni Jangan gelabah Jangan cepat sangat ni eh ha, over confident <laughs> Tak kena tempat Okay Okay now Haa uh, itu tentang permintaan pun ramai salah kan? Haa, okey. So, tak apa. Sebab kita petang-petang ni kita jangan stres sangat. Okey, yang ni pula. Yang kedua pula. Penyataan manakah yang betul tentang permintaan berkesan? Okey? Haa, ini pula permintaan berkesan. Haa, okey. Tengok sekejap. Ha, yang mana satu agaknya jawapan. Ha, kita tunggu sekejap. Ada tak yang dah jawab cikgu? Cikgu ni tak ada lagi eh. Uh, kamu tuliskan nombor sebab nanti Cikgu tak pasti kamu jawab okay. nombor berapa ni uh, Yang kedua ni letak Dua lepas tu letakkan uh, Pilihan jawapan tu Dah ada dah? Uh, uh, belum berkesan. lagi Okay kenapa uh, Dia apa perbezaan Permintaan dengan permintaan berkesan Okay jadi sebelum Kita jawab kita tengok ni dulu Okay eh. Apa itu permintaan berkesan? Ha, permintaan berkesan, apa yang kena ada? Permintaan berkesan merupakan permintaan yang disokong oleh kuasa beli wang iaitu kemampuan membayar. Maknanya kena ada apa? Duit-duit. Ha. Barulah jadi permintaan tu berkesan. Ya. Ha, sebab semua orang boleh nak macam-macam kan? Uh, tapi tidak ada kemampuan untuk membeli uh, Jadi mana satu jawapannya Ada tak yang dah jawab Ada Peramai, uh, uh. Encik uh, Ayu jawab 2D Encik uh, Ying uh, 2D Faizatul 2C li, Lingtan uh. B uh, Jadi yang mana ni Majoriti jawab apa ya Majoriti uh, jawab Baru Baru sedikit Haa uh. uh, Ida, nah, adik-beradik Eng tu di arah, ramai si lah, ramai si. Ah, okay. Jadi mana satu jawapannya? Okay, betul C, Okay. Hmm. Ah, hmm. jadi kena hati-hati. Tanya, tanya. Ha, nah, tanya kepada yang betul, tapi yang tu lah eh. Nampak soalan hmm. ni mudah sangat kan? Eh? Ha, hmm. ini pun kalau tapi tak kena hati-hati. Hati. Eh? Hmm -mm. Okey, okay, cikgu Ainur, kita nak umum ya. sekejap. Ah, okay. digit kedua. Ah ha, ha, ni bagus ni sebab dia orang nak mendengarkan. Okey, DJ ha. kedua. DJ kedua ialah kosong. DJ kedua ialah kosong. Nah, okey, a ha, teacher ulang kali ketiga dan terakhir, DJ kedua ialah kosong. Dipersilakan Cikgu Aino. Okey. Uh, kita sambung eh. Uh, okey, yeah. jadi kita kena kamu kena lead. Okey. Soalan kita yang ketiga sebelum kita pergi tu. Okey, pernyataan yang manakah benar tentang hukum permintaan? Sebab apa? Sebab saya ibu nak pastikan kamu faham benda ni supaya kita senang nak cerita pasal penentu permintaan nanti kan. Okey, so yang mana satu agaknya? Okey? Uh, pilihan pertama apabila harga meningkat, kuantiti diminta berkurang. Okey, pilihan kedua apabila harga meningkat, kuantiti diminta bertambah. Okey, apa yang ketiga apabila harga menurun. Uh, sorry ya typo pula kat situ, menurun pula. Okey, kuantiti diminta ya. berkurang. Dan yang keempat, apabila harga menurun, kuantiti diminta bertambah. Okey. Uh, ada tak yang ni? Ada tak yang tengah jawab? Ah, uh, tulis tengah nombor jawab. tiga. Nombor ah, uh, tiga. Tak, tenang. nanti kita macam confused. Tulis tiga uh, apa? Okay. Tiga A ke? Tiga B ke? Belum keluar lagi cikgu Kainu. Ah, tak ada. B, basket okay, tan tanmeen kata 3b aliyah syazah ha, kata 3b ah ha, okey ah uh, dah banyak dah kan cikgu aino semua ha ah, jadi kita balik kepada hukum permintaan so apa dia okey jadi hukum permintaan menyatakan okey uh, apa dia uh, semakin, tinggi harta, se uh, semakin tinggi harga semakin tinggi harga suatu barang semakin kurang kuantiti diminta terhadap barang tersebut dan sebaliknya semakin rendah harga suatu barang semakin banyak kuantiti diminta dengan andaian Seteris paribus. Okey, so uh, Semua jawab D ke? Eh uh, apa B, jawab D? A B. Ah dengan jawab, B. Uh, B, uh, dia jawab B. B. Majority B. Okay. So jadi D. Ah uh, okey, kita tengok siapa yang kena. Nah, uh, betul tak B? Hmm. Ha, tahniah, tahniah, ya? tahniah. Ha, nah, bagus anak-anak ya. petang ni. Dari segi hukum ramai yang dah kuasai lah kan. Alhamdulillah. Okey. So, uh, hukum permintaan tadi. Uh, cikgu ingin nak ambil per, uh, tarik perhatian kamu ya. Eh? Okey, nampak tu. <laughs> nampak apa? Donat apa benda ni. <laughs> Dia lapar pula. Okey, andaian uh, seteris paribus eh. Apa makna... Seteris paribus eh? Ha nak nak test sikit. Tahu tak apa dia? Apa maksud satiris paribus? Ha, okay. cuba tulis anak-anak. <tuk> ha kita tunggu sekejap. Ada tak? Ha okey. Ha tulis sekejap sebab yang tulis ada. ni dia ambil masa sikit dia nak tulis. Ha. Ha, ada yang awak oh, buka buku. Bila anda ikuti <tuk> tuition ni elok ada buku teks bersama anda. Ha, buku, ha, buku teks tek, ya. Buku tulis kan, catatan kan. Okey. Ha. Ha, so, tak, tak apalah Tak, ya? Ha, tak hmm. ada ya uh, Okay So, seteris paribus ni kita mengandaikan Faktor-faktor lain tidak berubah So, dalam uh, Dalam hukum permintaan ini hanya Kita andaikan hanya satu faktor Saja berubah iaitu Apa dia? Faktor harga Okay, hmm. jadi kita andaikan Faktor-faktor lain yang boleh mempengaruhi Permintaan itu tidak berubah uh, Jadi, faktor-faktor lain Inilah yang kita akan bincang dalam penentu permintaan. Ya, selain daripada harga barang hmm. itu sendiri, kita ada faktor-faktor lain. Okey? Hmm. Ah, jadi dapat dapat gambaran kan? Aa. Okay Okey. Ah, kita ni lagi. Ah, jadi apakah hubungan harga uh, hubungan antara harga barang dengan kuantiti diminta? Ah, jadi tadi alhamdulillah rata-rata uh, semua kuasai eh ya, tentang hukum permintaan. Okey. So kita tengok semula. Okey, apabila harga naik, kuantiti diminta terhadap satu barang berkurang. Okey. Uh, dan sebaliknya, uh, apabila harga turun, kuantiti diminta terhadap satu barang meningkat. Maaf ya eh, dua kali pula sesuatu <tuh> tu. Sesuatu <tuh> sangat kan <tuh> Okey <tuh> Menunjukkan hubungan antara harga dan kuantiti diminta adalah negatif. Okey. So yang ni eh. Ha, jadi dah dapat tadi. Okey, sekarang kita masuk kepada topik ataupun subtopik kita hari ni. Ah, ha, teguh Ainon, kita ya berehat saya. seketika sebelum masuk. Yang kedua tu. Oh, ha, cikgu mana nak minum air kan? <laughs> Okey. Oh, <sorry. laughs> Okey, kita rehat okay. dulu ya. Tuition online percuma. Tuition online percuma. Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Academy Youtuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuisyen online percuma mestilah Akademi Youtuber. Okey, dah boleh mula. Okey, terima kasih. Okey, jadi Akademi Youtuber tuisyen online percuma bermula percuma selamanya percuma. Okay kita teruskan Okay penentu permintaan ni Kita boleh bagi kepada dua lah ya Okay yang pertama adalah Faktor harga barang itu ya, okay, yang kita sebut tadi lah Bila harga naik Kuantiti diminta turun Apabila harga turun Kuantiti diminta naik Okay hmm. Yang satu lagi adalah Bukan harga barang itu So yang ini Kita ada berapa Ya yeah, Faktor-faktor lain ni lah Ya yeah jadi dalam uh, hukum permintaan kita andai yang inilah yang tidak berubah eh. Kita hanya fokus kepada harga. Uh, tetapi untuk subtopik penentu permintaan kita akan cerita yang ni. Okay. Okay now kita ada okay, harga barang lain. Okay. Yang kedua kita ada cita Ketiga pendapatan. Keempat musim. Kelima dasar kerajaan. Dan yang keenam jangkaan harga masa depan. Okey? jadi ada enam. Enam eh? Okey. So kalau kita tengok kepada situasi ni, eh, pada pendapat kamu apakah yang menjadi faktor penentu permintaan kalau barang-barang ini? Ya? Yeah? Okey. Apa dia? Ha. So sebenarnya kita boleh kaitkan dengan pendapatan betul? sebab yang ini harga, eh, yang ini adalah barang barang mewah lah maknanya barang yang agak mahal ya eh? okey dan juga kita boleh kaitkan dengan cita rasa okey sebab ada orang dia tak minat iPhone ya eh? dia suka Android misalnya ha jadi itu cita rasa lah okey so kita tengok dulu kalau faktor harga barang itu okey yang kita cerita pasal hukum permintaan tadi ya eh? faktor harga barang itu mudah sajalah okey Aa, mudah saja maknanya aa, situasi ini apabila harga naik okey contohnya dekat sini eh ya. harga naik okey ah quantity permintaan akan turun okey so maknanya daripada sini so PO ke QO ni yang asal so apabila harga naik kepada P1 quantity akan turun ke, dengan pada Q1 ni ya dan sebaliknya apabila harga turun PO ke P2 harga turun Kuantiti diminta akan naik eh kuantiti diminta akan naik okey jadi a uh, keluk permintaan dia ada satu sahaja maknanya dia akan bergerak di sepanjang keluk yang sama sahaja eh so maknanya uh, yang ini yang hukum permintaan kita cerita tadi ya yeah? hubungan antara harga dan kuantiti diminta adalah songsang Okey dan uh, uh, Cikgu ingin nak uh, tarik perhatian Kamu ya untuk faktor Harga barang itu sendiri Bila kita bercerita tentang harga So istilah yang kita gunakan Adalah kuantiti diminta Ya yeah? kuantiti diminta Naik kuantiti diminta Turun ya yeah? uh, kerana nanti Bila kita pergi ke faktor bukan Harga barang itu kita akan Gunakan istilah kuantiti Permintaan ya yeah? uh, Nanti kita tengok beza dia Okey, so apa lagi yang berlaku kat sini? Pergerakan titik berlaku di sepanjang garis keluk permintaan yang sama Okay, aa, jadi nanti bila kita aa, belajar lebih lanjut So yang ini aa, dia pergi kepada, aa, dia pergi ke kiri ni Maknanya pertambahan kita panggil sebagai pengembangan permintaan Dan aa, dia berkurang ni kita panggil sebagai penguncupan Permintaan eh Okay tapi tak apa aa, Nanti kita akan belajar lebih lanjut yang tu Okay eh? aa, settle yang ni Kita tengok pula aa, aa, Ringkasan dia Maknanya tadi Apabila harga meningkat Kuantiti diminta akan turun Dan apabila harga turun Kuantiti diminta akan meningkat So bermakna aa, Hubungan antara harga dan kuantiti diminta Adalah negatif Ataupun song sang ya ah ha, satu lagi naik satu turun p naik q turun p turun q naik ah ha, jadi dia tak pernah bertembung lah so yang itu hubungan negatif okey sekarang kita pergi kepada faktor bukan harga barang itu ada berapa tadi ada 6 hmm. enam betul okey hmm. so yang ni faktor bukan harga barang itu harga barang lain Citarasa kita ada pendapatan jangkaan harga masa depan, musim dan dasar kerajaan. Okey. Ha, jadi kita apa. Ha, nanti kita cuba kaitkan tu ya. Okey. Faktor bukan harga barang itu. Okey, tadi harga barang lain ya. Ha, ini samalah ada enam eh. Ya? Ha jadi kamu kena lah ni. Okey, so kita pergi terus kepada a ha, macam mana kita nak terangkan eh? Ya? Okey, faktor harga barang lain ni kita boleh bagi kepada dua. pertama barang pengganti dan satu lagi adalah barang pengenap. Okey, jadi ingin cikgu nak ulang semula ataupun ingatkan kalau pada yang lupa ataupun yang masih tak tahu, barang pengganti merupakan dua barang berbeza tetapi mempunyai fungsi yang hampir serupa. Contoh dekat sini, a cikgu bagi daging dan ikan ya yeah? maknanya untuk harga uh, harga barang lain ni kita punya keluk di sini harga ni barang lain kuantiti kena barang yang satu lagi okey so kita lihat eh contoh kat sini apabila harga daging meningkat maknanya harga daging mahal okey pengguna akan uh, buat apa akan meningkatkan kuantiti permintaan ikan kenapa sebab ikan lebih murah. Eh, ya? ha jadi maknanya kamu perlu ingat bahawa apabila kamu nak menerangkan faktor harga uh, barang lain, pastikan pada paksi harga barang lain dan pasal kuantiti tu barang partner dia itulah satu lagi. Okey, so kalau barang pengganti dua barang uh, lain tetapi fungsi dia hampir serupa. Okey, uh, contoh-contoh lain yang mungkin uh, biasa kamu bincang, contohnya Melo dengan Biko. Uh, apa lagi uh, uh, mungkin uh, Nest Cafe dengan Indu Cafe contohnya ya okey so maknanya dia um, dia berbeza tetapi dia punya fungsi tu ha lebih kurang samalah okey so kat sini harga daging meningkat kuantiti permintaan ikan juga akan meningkat so hubungan dia positif sebab dua-dua naik bila satu turun satu lagi akan turun juga so apabila harga daging turun Maknanya harga daging tadi lebih murah. So orang akan kurangkan permintaan ikan. Sebab apa? Aa, sebab dia beli daging yang lebih murah. Okay, so hubungan dia positif. Okey, hubungan antara okay, cikgu Inol. Ya yeah, saya. Ah kejap ya. Kita nak kongsi ni Faiza tu Akilah punya formula untuk ingat ni. Ha cikgu Aslina tolong up kejap. Ah ha. okay dia kata dia punya formula untuk ingat ni hanya cinta pada jodoh masa depan H uh, okay. Harga Apa H uh, apa ya uh, Apa harga tadi barang Harga barang lain Harga barang eh, itu C Cinta Cinta uh. tu cinta uh. Apa Cinta rasa Cinta, cinta rasa, rasa. Patut P hmm. Pendapatan uh. Pendapatan. Uh, pendapatan. Lepas tu J, uh, J apa, jodoh tu dia jodoh, J <laughs> tadi, yelah uh, bila macam ni. Yang dia budak-budak masa, masa dia. depan. Haa, jangan masa, depan. Ha. M. ah, ha, dia kata. Musim, uh, ah, Dan D tadi apa? D. Daftar kerajaan. Asal kerajaan So dia hanya cinta Pada jodoh masa depan ah, Okay ya, bagus Senang nak ingat kan Okay, ah. okay Sampai ah. tu cikgu Ainon Kita mengumumkan yeah. Digit yang ketiga ah. Digit yang ketiga Ialah Enam Digit yang ketiga Ialah enam Tadi enam faktor kan ah. <laughs> Digit yang ketiga ah. Ialah Enam Teruskan Cikgu Eno Adibah tu pun letak 6 Sebab 6 tu tadi Faktor eh 6 faktor Kalau yang rasa-rasa Jodoh dia memang masa depan Bolehlah Ambil Jangan cari jodoh sekarang Elok lagi cari jodoh masa depan Itu moral Ataupun nasihat untuk dia juga Okey, bagus Kamu kena kreatif kan Supaya senang ingat Supaya belajar tu lebih seronok Okey, kita teruskan Okey, seterusnya kepada uh, harga tadi ya, eh? uh, yang apa? Yang hanya tadi ada dua hanya lah barang pengganda pula ya. Eh? Okey, barang pengganda merupakan dua barang yang perlu digunakan bersama sama untuk melengkapkan fungsinya. Okey, jadi contoh cikgu kat sini adalah uh, printer, pencetak dengan uh, dia punya dakwat lah kan, cartridge ya. Yeah? Okey, so. Uh, Sebagai contoh kat sini, apabila harga pencetak meningkat, maknanya printer tu mahal, kuantiti permintaan terhadap cartridge akan turun. Kenapa dia turun? Iyalah sebab pencetak tadi mahal, orang tak beli pencetak. Jadi bila kita tak beli pencetak, buat apa nak beli dia punya ink kan, dia punya cartridge tadi. Ha, sebab itulah dia ha, yang satu tu harga lebih mahal, jadi barang yang satu lagi dia akan permintaan dia akan turun kerana Ha, sebab kita tak ada tak ada pencetak untuk diletakkan cartridge ni. Ha, jadi untuk barang pengenap dia punya hubungan adalah negatif. Okey? Ha, begitu juga keadaannya apabila harga pencetak turun tadi, harga pencetak menjadi murah. Okey? Jadi ramai orang beli pencetak tadi, jadi permintaan terhadap cartridge juga akan meningkat sebab orang nak ha, print tadi perlukan dakwat tadi kan? Okey. Ha, jadi Uh, hubungan antara harga sesuatu barang yang ke titik permintaan uh, barang pengenap adalah negatif. Okey? Uh, jadi apa? Alamak. sekejap ya. Saya lupa. Ah Okey, sementara Tidak. cikgu Aino nak on. Okey, satu lagi contoh ah uh, ialah sport rim dengan tayar. Kalau bapa kamu tukar sport rim, hmm. Untuk hobi orang lelaki kan? tukar sport rim memang saiz tayar lain kerana lah tukar tayar tu barang pengenap lah tu hmm. Okay ok teruskan Encik Gaya okay eh? I know dah ok dah Ah, nasib baik sebelah ni je. <laughs> okay, so ah uh, rasa eh, uh, apa tadi cinta eh? <laughs> uh, cinta. Uh -huh. okay, jadi cinta rasa ni, ah uh, bagaimana dia mempengaruhi maknanya apabila kita suka satu barang, Ha, jadi akan menyebabkan Kuantiti permintaan barang meningkat Manakala apabila uh, Cita rasa tu kurang uh, Ataupun tak gemar uh, Jadi kuantiti permintaan barang turun Ya yeah? uh, Jadi senangnya kalau yang Macam tadilah uh, Dia kata cinta kan oh, C Suka-suka-suka tu uh, Permintaan akan meningkat lah Kalau uh, Benci-benci Ya yeah. yeah? uh, Jadi kuantiti permintaan akan turun Okay Aa, jadi kalau dari segi aa, Keloknya tu Dia lebih kurang macam ni lah Ya aa, Jadi tak apa Kita tak akan bincang yang ni Sebab yang ni nanti akan masuk Di subtopik lain ya aa, Tapi cuma Cikgu nak cerita sajalah Maknanya kalau Apa aa, Kalau dia ke kanan Bermakna Apa dia aa, Cita rasa tinggi bertambah. Aa, Cita rasa hmm. tu meningkat lah Maknanya dia suka benda tu Kalau tak suka Dia akan Beralih Bun. ke kiri Okay So maknanya cita rasa ni dia merujuk kepada kegemaran pengguna ya eh. ha, Jadi cita rasa uh, setiap orang berbeza-beza kan ha, Sebab benda tu subjektif ha, Sebab tu kadang-kadang benda ataupun katalah kamu nak beli baju eh pada kamu cantik dah cukup cantik dah Tapi pada mata orang lain dia tak cantik ha, Sebab tu kecantikan ni dia pada mata orang yang memandang eh? ha, Jadi dia berbeza-beza ya eh. ha, dan cita rasa orang ni berbeza. Ah, dia unique setiap orang. So, apa faktor yang boleh mempengaruhi citarasa? Ah, iklan. Ah, iklan ni sangat memainkan peranan kan? jadi kalau kamu tengok bau ni pun untuk hari raya ataupun setiap apa, -apa perayaan, syarikat-syarikat yang besar berlumba-lumba mengeluarkan iklan yang menyentuh hati penonton, kan? Ha nak nak bila kita raya PKP eh. Ah ha, jadi semalam kawan-kawan kita pun uh, hari Rabu kan uh, sambut Hari Wesak pun sama juga kan. Uh, semua kena inilah eh kena stay home saja tak boleh nak pergi ziarah dan sebagainya. Ya. Yeah? Ha, jadi tak apa. Kemudian kita ada apa lagi? Fashion ne Ah ha, fashion sebab ada ada orang dia memang suka uh, ikut trend kan. Ha. sebab tu kamu tengok kalau apa uh, uh, tengok selebriti pakai macam tu uh, itulah kadang-kadang dia a uh, boleh mempengaruhilah eh. Ha okey. Kemudian apa? Uh, dan kamu tengok produk-produk yang ni pun mereka akan gunakan selebriti ataupun orang-orang yang popular untuk untuk mempengaruhilah eh. Ha okey. Begitu juga dengan kesihatan sebab kalau kesihatan kita tak berapa okey mungkin kita banyaklah benda kita kena apa nama kita kena kena jaga eh pemakanan kita dan sebagainya. Ah ha, okey tak apa. Okey seterusnya adalah pendapatan mudah saja pendapatan ni rasanya semua orang boleh kaitkan hmm. kerana apabila pendapatan meningkat kuantiti permintaan barang akan meningkat ya. Eh? Uh, begitu juga apabila pendapatan men uh, menurun uh, Sorry sorry yeah, ada typo situ lupa pula nak padam tadi okey kuantiti permintaan barangan juga akan turun eh ini turun eh bukan meningkat itu sebab nak <gila> senang tu lupa nak edit okey so keluk permintaan beralih ke kanan apabila ah uh, maknanya apabila permintaan meningkat uh, itu kita kenali sebagai pertambahan permintaan dan bila beralih ke kiri itu adalah pengurangan permintaan yang nanti kita akan cerita lebih lanjut dalam faktor-faktor uh, yang mempengaruhi itulah eh permintaan nanti uh, bila kita main dengan kelok tu eh okey hubungan antara tingkat pendapatan dengan permintaan adalah positif sebab yang kita terang dengan kelok ni kepada uh, dalam kita punya uh, standard pembelajaran yang seterusnya Ha, tapi cikgu tak nak buat banyak-banyak sekali kan ha, kita buat yang ni saja dulu okey ini bermakna apabila pendapatan ni meningkat atau menurun dia akan mempengaruhi PBG eh PBG pendapatan boleh guna ya maknanya kenaikan pendapatan meningkatkan pendapatan boleh guna so dia akan efek atau memberi kesan kepada kuasa beli ya so bila pendapatan meningkat kuasa beli meningkat permintaan juga akan meningkat So itu kita panggil sebagai pertambahan permintaan Dan sebaliknya apabila pendapatan berkurang Kita akan aa, menyumbang kepada aa, pengurangan lah. aa, Pengurangan permintaan Dan musim-musim juga sedang ya Kalau musim perayaan Contoh kat sini cikgu bagi aa, baju Melayu eh Baru ni hari raya aa, Walaupun raya PKP raya kat rumah Tapi feel nak pakai baju baru tu tetap ada kan? walaupun kita raya kat rumah saja tapi masih lagi kalau kita tengok ramai eh orang share gambar family dan sebagainya eh berbaju raya walaupun hanya di rumah ya sebab feel dia tu aura raya tu kena juga okey ah okey so kuantiti permintaan baju Melayu meningkat semasa musim perayaan manakala bukan musim perayaan kuantiti permintaan baju Melayu turun eh jadi samalah dia punya uh, kelok macam tadi eh. macam contoh kat sini. musim perayaan eh. Oh ini lagi eh. Tanda soal pula. Maknanya statement ni. Ini bukan soalan. Ya. selain, daripada baju Melayu, baju kurung lah. Okay. kita masih lagi dalam bulan syawal kan. sebelum terlupa ni selamat hari raya lah kepada siapa yang meraihkan. Maaf Zai Batin eh. Ambil kesempatan nampak ni eh. Okey, seterusnya ni lah jangkaan harga masa depan uh, GHMD ya. Uh, eh. cikgu suka gunakan GHMD kerana uh, kita perhatikan eh pengalaman saya lah. Pelajar-pelajar saya pun selalu buat silap ni. Kalau faktor yang ni mereka selalu tertinggal perkataan harga. Uh, bila kita hanya sebut jangkaan masa depan uh, makna dia dah lain dan dah tak betul lah. Eh, sebab hmm. sekarang ni kita uh, jangka harga eh jangkaan harga tu untuk meningkat contohnya apabila kita jangka suatu harga uh, barang tu akan meningkat masa depan so apa yang berlaku ialah kuantiti permintaan masa sekarang akan meningkat kenapa sebab sekarang lebih murah uh, masa depan dia nak naik harga lebih mahal so sekarang dia lebih murah uh, jadi pengguna yang rasional dia akan beli sekaranglah ya yeah? ha uh, jadi kalau permintaan akan beralih ke kanan okey kemudian jangkaan harga masa depan turun kuantiti permintaan masa sekarang akan turun kenapa sebab sekarang harganya lebih mahal so kita tunggulah turun kita dah tahu dah nak turun nanti payahlah beli sekarang kita tunggu masa murah nanti Okay, so kelok permintaan beralih ke kiri jadi hubungan antara jangkaan harga masa depan dan kuantiti diminta atau kuantiti permintaan tadi adalah positif eh kuantiti permintaan ni bukan kuantiti diminta Okay. Ha. Eh, kita tengok satu situasi, katalah ni minyak masak eh. Ha. Subsidi dihapuskan bermakna apa? Ha. Harga akan menjadi lebih mahal. Okey? Ha. Contoh kat sini dia ha, katalah mula naik pada bulan November. So apa yang berlaku? Jangkaan harga masa depan akan meningkatkan. Ha. Jadi kesan dia ialah ha, permintaan terhadap minyak masak akan meningkat pada masa kini. Sebab sekarang lebih murah. Okey, so dasar kerajaan eh. dasar kerajaan, uh, subsidi dan sebagainya ni eh? Boleh masuk kat sini, GST ya. Eh? Okey. Apabila contoh eh apabila kadar cukai tinggi kuantiti permintaan berkurangan so kilo permintaan beralih ke kiri dan uh, jika sekiranya dasar kerajaan uh, memberi bantuan eh memberi subsidi Okey contohnya bantuan uh, prihatin nasional kan BPN se se uh, Masa pandemik ni eh jadi kuantiti permintaan akan meningkat keluk permintaan beralih ke kanan. Okey. Nah, ini eh contoh dasar kerajaan eh okey subsidi ni dihapuskan apa yang berlaku uh, permintaan barang berkurang kenapa? Ha sebab barang-barang tu akan menjadi lebih mahal. Begitu juga apabila Uh, cukai dikenakan. Ya. Yeah? Uh, Okey. Uh, ini kita tengok satu contoh sebelum kita ni eh. Okey, terangkan dua penentu yang menyebabkan pertambahan permintaan terhadap daging ayam. Okey, contoh kat sini. Uh, dia punya kata tugas terangkan. Okey. Dan sini dah highlight dah dua, empat markah. So maknanya terangkan kita perlu uh, sebab dia nak dua, kita perlu sekurang-kurangnya dua fakta, dua huraian. Okey, kita tengok yang pertama. Contoh ya, cepat saja. Okey, jadi fakta kita adalah pendapatan. So kita sebab soalan ni dia cerita pasal pertambahan permintaan terhadap daging ayam. So jawapan kita kena cerita pasal daging ayam. Okey. So bila dia meningkat, pertambahan aa, permintaan terhadap daging ayam, maknanya apa? Pendapatan kena meningkat juga, ya? Yeah? jadi huraian kita perlu teli ataupun perlu aa, menjurus kepada kehendak soalan. Okey, sebagai contoh kat sini jika pendapatan individu atau isi rumah meningkat, maka akan berlaku pertambahan permintaan terhadap daging ayam. Okey. Kita kaitkan juga dengan musim. Okey, musim apa? Musim perayaan berlaku pertambahan permintaan terhadap daging ayam. So, cikgu nak ingatkan kalau soalan tu dia ada a uh, spesifik jenis barang ataupun uh, ada dibagi produk dan sebagainya, kamu kena sebut dalam jawapan. Tapi kalau dia bagi secara umum tak apa, kamu boleh uh, cerita uh, bertambah atau berkurang. Ya, yeah? uh, macam ni memang tugasan kamu kena cerita pertambahan. Lepas tu pada daging ayam. Okay, kita bagi ekstra satu lagi citra rasa Okay, so jika pengguna uh, pengguna lebih gemar makan ayam, maka akan berlaku pertambahan permintaan terhadap daging ayam. Uh, macam itulah lebih kurang cara kamu menerangkan. Okay so uh, just nice lah kita ada quizzes, eh. ya uh, So cikgu nak ingatkan kepada semua Okay kecemerlangan adalah hasil daripada sikap yang ingin sentiasa melakukan terbaik Okay yeah. ada. Uh, Jadi tahniahlah ni jadi pelajar-pelajar yang uh, sanggup kan bersama kita Walaupun esok dah start cuti pertengahan tahun kan <laughs> Sanggup bersama kita Okay? Petang-petang ha, ni. Ada orang lagi mungkin dia memilih untuk tidur. Ya? Yeah? So tak apa. Keputusan di tangan anda. Okay. So tingkatkan usaha dan daya juang untuk uh, sebab kita SPM kita tak ada choice. Kita memang ada peperiksaan lagi kan? Walaupun dalam keadaan pandemik dan sebagainya. Okay? Ha, jadi cubalah uh, kamu apa perbaiki belajar daripada pengalaman masa lalu okey jadi cuba buat apa-apa buat sehabis baik eh. Ya? Okey. Ha semuanya terletak di tangan kamu. Okey? Ha. Sekejap, ya. Ha, kita pergi kuisis eh? Ya, yeah, pergi kuisis Okey, ha, sementara cikgu Ainon ya, nak buka quiziz, uh, ada device lain ke macam dengar suara balik? Ah uh, okey, um Okey, uh, kelas teacher hari besok eh, pukul 8. Uh, harap anda semua bersama. Uh, lepas tu kalau kita, Cikgu Ainu cakap tadi belajar daripada pengalaman, apakah pengalaman awal tadi yang anda belajar, yang ramai buat silap awal-awal tadi. Uh, apakah pe pelajaran yang kita boleh dapat di situ? Kena apa? Uh, cuba, cuba sampai ditulis. Uh, kan awal-awal tadi ramai pilih B, salah B. Ha, uh, kenapa tu? Okey, okay. apa pelajaran yang kita dapat tadi awal? Kita bila jawab soalan mestilah soalan A B C D kita mestilah ha. Dek ah, come on, ada orang tulis? Usaha hmm, sikit lagi, sikit lagi. Kita mestilah baca semua a b c d jangan tengok wah b betul lah b betul terus tulis b kena baca c kena baca d dalam kalau kelas Cik teacher teacher selalu sebut tu kan okey kejap lagi cikgu Ainul akan linkkan quizzy apa quizzy teacher akan bagi nombor keempat ya eh? ha, baca soalan bukan baca soalan saja baca semua pilihan jawapan a b c d jangan tengok b wah b betul lah b betul pak ha, tu yang bila dapat result lo, pasal apa macam ni kan? Ha, okay. Ha, baca A, B, C, D. Pilihan jawapan. Baca semua. Yes, Nadia. Baca semua. Okay. Betul juga tu Encik Ayo. Baca buku selalu kan? Ha. Okay. ah ha, tu dah keluar dah link kuisi. Okay. ah ha, link kuisi dah keluar ke? Ha. Dua ada aku. Itu? Ah, okey. ada ada ada. Dah dah ada. ada. Cepat cepat masuk. Tekan tekan kita bagi seminit dua kita tak tak boleh tunggu lama-lama okay. ni. Ha, ah, okey baru candle masuk, candle, candle aling. Hmm. Okey masuk masuk masuk. Cepat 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 cepat. Masa dah agak suntuk. Ha. Ah. Enam, baru enam. Ha, Syam baru masuk Syam. Okey join. Join apa kuisi Syam. Okay, ada Adam, ada Iskandar Syam. Hmm. Tak Syam, lambat tak apa. Janji masuk. I love you. <laughs> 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 Yang penting kita ada semangat nak belajar kan. Hmm. Okey, teruskan. Baru ada 17 orang. Cepat cepat masuk. Tak? Nah. Tak ada dah. Ha, okey. Ah, uh, uh, cikgu Hasina dah boleh start keluarkan apa tu link-link yang apa ni. Okey, rasanya cikgu Aino hmm. kita boleh start, boleh start kot. Okey. Ah, okay. uh, sebab Dijak, ya. ada ada sebab ni. Ada okay, berapa tu? 19. Ada 19 orang. Okey, kita ada start 19. ya. Okey, ready. Ha. Hai. Okay. Tak yang lewat tu masuk mesin. je ya. Okay. Terus masuk. Okey. Kita start eh. Ada ada sound tak? Tak ada. <laughs> tak yeah. ada. Dah, dah yeah. lama bersiaran yeah. tu tak bersiaran. Ha. <laughs> ha. Okey. Okey, yang manakah di bawah bukan penentu permintaan? ada yang sebut lah. tak dapat, ah, tak dapat, tak dapat masuk ke? Tak dapat, tak dapat masuk ke? Okey, bukan penentu permintaan. Alright. Time's up. So berapa yang sempat jawab tu? 20 daripada 21. Isha Ah. Top sekarang. Alamak. Oh, ah, yang betul lima je. Hmm. Okay. Apa jangkaan masa akan dia datang? Dia kata bukan eh. Ya? Dia kata bukan. Ha, ah. Ha. dia orang salah tengok ni. Okey. Ha. Tak Hati-hati. Ah, tu yang cakap tu baca ha. semua. Ha. <laughs> Sebab harga barang pengganti majoriti jawab. Ha. Itu faktor kita nak saja nak tengok kamu. Ah, ha, kita minta yang bukan. Ah, itulah <laughs> ha, itulah dia. Apakah ha, ni apakah penentu yang menyebabkan perubahan ha. dalam kuantiti diminta? Ha, apa ha, Bukan kuantiti permintaan? Okay. Ha. <laughs> Ceyoy dah bagi clue ha, ni. Ha, ha, tadi pun dah sebut dah istilah <laughs> tu. Hmm. <laughs> Okey. Sekarang ni ada 23 yang jawab, sempat jawab ada 19. Okey, hmm. kita tengok siapa leading sekarang. Oh, Syab. Oh, Syab baru masuk, masuk leading. Oh, wow. Ha, harga barang Syar. itu. Ha, itulah dia. Okey, next. Kuantiti diminta mesti harga barang itu. Hmm. -mm. Ha, kalau perubahan permintaan, barulah yang lain. Hmm. Okey, jika pendapatan okay. masyarakat naik, permintaan masyarakat ah, ya. ha, suatu barang akan? Ah, ha, senang. Macam ni Encik Enol Harap-harap hmm. betul semualah. Oh. Oh, <tidang> petang -petang ni, ha. Ah. Oh, ah. seorang dua telajak. Petang-petang ni. Haa. Kadang tu lah careless. Mm -mm. Ha. Okey. Oh, Siam, siam lagi. Ah, ha, ha, isian dinah kedua. Ha. Wah, bagus ramai okay. betul 20. Ha, Okey, bagus. Ah. Ha. Ada empat orang saja tersilap. Okey. Next. Mm -mm. Faktor yang manakah mempengaruhi permintaan terhadap suatu barang? Nah, Sekarang kita ada 26 orang lah Peserta mm -mm. Okey teruskan Jawab, jawab, jawab ha, nah, mm -mm. Mempengaruhi permintaan Sesuatu benda Adiba kata, pilih, baca, pilihan jawapan dengan teliti ya. Itulah pelajaran yang kita belajar hari ini. Baca betul-betul. Ha, okay. Kan? Wah, Syam lagi Syam. Oh, hebat dah ha, Syam. Le? Okay, so ada dua jawapan ni Cikgu Hana. Cita hmm. rasa dan pendapatan ha. individu. Okay. okay. Baik, next. ready? Ah ha, hukum permintaan menyatakan semakin apa harga ha. semakin apa kuantiti diminta kuantiti diminta ha. Harga faham kuantiti diminta Ha, ha. ha. kat batuk petang-petang ni kan Ha ah, Syam kata tak sangka betul saya cuba. Dia sebab dia ikut kelas, dia kan ikut kelas pada tahun lepas lagi. Ha. Ah, ha hmm. ah, boleh jawab bila pemasuk last minute kan Syam. Betullah kena okay, setia okay, dengan kelas. Okey. Ha, Okey. Ada orang ha, ah, semakin, <laughs> ah, semakin rendah. Ha semakin rendah ha kuantiti ha. Ah, diminta. Salah lah. Sem ha, ah, semakin bertambah. Okey ni senang senang je kau ah, ni. kalau, ah, kalau tinggi dua-dua naik tu penawaran eh. Ya? Hmm. -mm. Okey, berikut merupakan penentu permintaan bukan harga, bukan harga. Bukan ha, harga. Kecuali. kecuali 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 kita <laughs> tengok. Ha, Jika letak kecuali ni kalau tak baca ha, kecuali um. ni a saja je letak kecuali bukan tu nak tengok alert tak alert. Ha. Wah, masuk akademi okay. YouTuber ni dengan nak kena alert dengan nombor, kena alert dengan soalan. <laughs> Memang hmm. anak akan murid terbaik lah. belajar dengan akademi YouTuber. Wah, oh, jadi okay. alert lah so Wah, masih Syam lagi. Isha dina masih okay. kedua. Candle ketiga. Wah. Okay. Ada juga ah. salah lagi Eh? Okay, tingkat teknologi. Ah, Tingkat teknologi bukan. Itu adalah untuk permin. Apa, nawaran Bukan okay. permintaan Kita nak kecuali uh -uh. uh, Yang lain tu semua Faktor dia Nah, uh, Tarik yang okay. berikut, manakah merupakan barang Pengganti Haa, uh, okey anda pilih betul-betul Ok 25 sempat jawab daripada 27. Dua orang lagi ni. Ah ha, okey, seorang lagi. <laughs> 26 eh. Ah. Uh, ha, ah, uh. semua jawab. Alhamdulillah. Alhamdulillah. All done. <laughs> All dan. Okey, apakah keputusannya? Ha, uh, okey, wow. syam wow. lagi Syadina lah. Candle top 3 tidak berubah. Oh. Okay so apa uh, tu Ayam pengganti. dan ikan Barang pengganti oh, Makan lah. ayam kereta ke makan ikan Barang pengenap yang Kereta dengan petrol barang pengenap hmm. uh. Kalau tak ada okay. kereta Tak boleh ganti dengan petrol uh, uh, uh. Uh. Ada lagi so, ya Okey. Tak, tak faham lagi lah kot Konsep tu uh. Okay, okay. Uh, Cikgu okay, ni. Ha, tingkat pendapatan Pak Faiz ha. tidak mempengaruhi Pak Faiz untuk membeli kebab yang diinginkan. Ya ke? Logik je ni. Ha. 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 Tak apa kita ini. Tengok. Siapa yang kena? <laughs> Siapa tak kena? Hmm. Oh, hebat Syam. Biasa budak. Oh. <laughs> Okey, empat orang betul. Salah. Hmm. Ah, kan uh, hmm, jawapan salah. Tak boleh salah. makan kebab ni. Ha, ah, Okey. Ha, <laughs> ah, ada okay. lagi ke soalan ke okay. Cikgu Dabira? Okey. Alhamdulillah. Okey. Okay. Kita ha, tengok top jam. 3 sebelum teacher umumkan ha. ah, apa ni ah, digit yang keempat. Ah okey. K R Sham Chan Wilson dengan ketiga tadi siapa tu eh? Ketiga tadi ialah Chika dan Dina. Ah alright. right. Tahniah anda ber tiga. Okey, dah lewat ni. Okey, a digit yang keempat ialah 6. Ah digit yang keempat ialah 6. Ah, Kita dah keluarkan Cikgu Asrina dah keluarkan semua link-link yang berkenaan termasuklah juga link untuk sijil Okey, tu link untuk uh, apa ni anda daftar kepada uh, uh, untuk dapatkan ID e-didik Junior semua dah ada. Ah uh, okey, baik. So teacher nak kena cepat kan. Ah uh, ni kita ucap terima kasih kepada Cikgu Ainul. Tolong murid-murid yang baru yang belum subscribe, tolong subscribe. Okay. Okey, sebagai tanda terima kasih kita bagi ilmu percuma, anda cuma bagi sokongan saja kepada kami. Okey, cikgu-cikgu, uh, cikgu, cikgu Ainul, kalau teacher tu you have WTP boleh cari cikgu Hasina memang cikgu Hasina. Alright, ah uh, Tan Lilin kata terima kasih cikgu, terima kasih semua. Ah uh, kami pun berterima kasih kepada anda kerana memberi sokongan kepada kami dengan menghadiri kelas. Ah uh, okay. jadi Ah uh, okey nanti uh, ada apa lagi ya ah uh, untuk e di apa tu um, sijil D tu D kalau dia kata unit permission maknanya anda tak log on dekat email EDD anda kena tukar kepada email EDD ya ha uh, kalau tak boleh masuk sebab tu kalau tak ada email EDD ah uh, rasanya tadi dah bagi kan cikgu Sina uh, cara mohon email EDD yeah. e Nah, semua dah ada dah link tu. Okey, so itu sahaja okey daripada kami sebab dah lewat kelas next nak akan masuk. Okey, okay. okay. a ah, Cikgu Ainul, okey. Okay. Ha ah, Cikgu Sina, okey. Okay, terima kasih dan jangan lupa okay, kelas DJ nah, malam besok pukul 8 malam. Terima kasih terima semua. Kasih Maaf kalau ada salah silap. Okey. Covid 19 semakin menular. Sekolah-sekolah terpaksa ditutup Bagaimana dengan nasib pendidikan anak-anak kita Sebagai ibu bapa kita pastinya mahukan yang terbaik untuk anak-anak Tetapi mengapa bebankan diri dengan kelas tuition yang berbayar sedangkan ada yang percuma YouTuber Malaysia. Inisiatif dari IDD dan Kelab Guru Malaysia membawakan anak anda kelas dalam talian secara percuma, secara langsung oleh guru-guru dari seluruh negara. Maklumat lanjut, layari www.akademiyoutuber.com Dibawakan kepada anda oleh Akademi Youtuber.